Selamat datang ke channel Cikgu Eng. Terima kasih atas sokongan Anda. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe channel Cikgu Eng ya. Kejayaan sesebuah perniagaan dipengaruhi oleh pengurusan sumber fizikal dan sumber teknologi yang cekap. Bagi meningkatkan kecekapan pengurusan perniagaannya, seseorang usahawan perlu mengetahui prosedur mengurus sumber fizikal dan sumber teknologi dengan berkesan. Tahukah Anda apakah sumber fizikal dan apakah sumber teknologi yang terdapat dalam sesebuah perniagaan? Mari kita belajar bersama-sama. Jenis sumber fizikal termasuk bangunan dan kemudahan, kilang dan mesin, peralatan teknologi maklumat dan komunikasi, stok. Bahan mentah dan produk siap. Antara langkah atau prosedur mengurus sumber fizikal perniagaan ialah pelindungan, insurans dan keselamatan. Biar kita lihat pelindungan insurans dahulu. Insurans termasuk insurans kebakaran, insurans kecurian, insurans untuk risiko seperti pelindungan wang, penghantaran stok tertangguh dan pelindungan liability awam. Bagi langkah keselamatan pula, usahawan perlu memastikan semua bangunan dan kilang dilengkapi dengan alat pemadam api, kamera lita tertutup iaitu CCTV, alat penggerak atau alarm dan laluan kecemasan. Prosedur pengurusan sumber fizikal yang kedua ialah penyelenggaraan dan baik pulih secara terancang. Mesin, peralatan, teknologi maklumat dan komunikasi perlu sentiasa diselenggara secara berkala bagi memastikan operasi berjalan dengan lancar. Pengurusan baik pulih peralatan perlu sentiasa dirancang bagi memastikan jika berlaku kerosakan dapat diselesaikan dengan segera. Biar kita lihat sumber teknologi pula. Tujuan mengurus sumber teknologi adalah penting kepada pemilik perniagaan kerana dia boleh menggunakan maklumat sumber teknologi ini untuk membantunya membuat keputusan dengan tepat. Sumber teknologi termasuk harta intelek, lesen perisian dan juga kemahiran dan pengalaman pekerja. Apakah maksud harta intelek? Harta intelek iaitu hasil kreativiti atau ciptaan daya intelektual seseorang. Apakah tujuan kita mengurus sumber teknologi ini? Ia adalah untuk menjaga perniagaan daripada ancaman cetak rompak, barangan tiruan dan juga penyalahgunaan, penggunaan tanpa kebenaran dan sebagainya. Contoh harta intelek ialah reka bentuk, lukisan, muzik dan video. Lesen perisian pula merupakan perjanjian bertulis antara pemilik
dengan pengguna perisian. Tahukah Anda, penggunaan tanpa lesen adalah jenayah perdagangan. Kita perlu dapatkan perisian yang tulen untuk mengelakkan diri daripada dikenakan saman, dan ia juga melindungi nama baik perniagaan kita. Sumber teknologi yang ketiga ialah kemahiran dan pengalaman pekerja. Ini adalah penting untuk menjamin kualiti dan prestasi perniagaan, dan ia dapat mengelakkan sebarang kesilapan semasa menjalankan tugas, dan ia boleh meningkatkan produktiviti perniagaan kita. Pengurusan sumber teknologi yang pertama ialah patent. Patent ialah hak eksklusif untuk suatu reka cipta, produk atau satu proses untuk menghasilkan sesuatu yang baharu. Reka cipta yang hendak dipatent mestilah yang belum dizahirkan oleh mana-mana syarikat. Dan patent ini penting kerana hak cipta mereka akan dilindungi oleh undang-undang. Kita hendak mendaftarkan patent melalui Perbadanan Harta Intelek Malaysia, iaitu MyIPO. Pendaftaran patent di Malaysia hanya melayakkan perlindungan di Malaysia sahaja. Contoh seperti reka bentuk kereta. Prosedur seterusnya ialah hak cipta terpelihara. Hak ini ialah hak eksklusif kepada pencipta karya untuk mengawal penggunaan karya mereka untuk tempoh masa tertentu, dan ia berdasarkan Akta Hak Cipta 1987, dan ia hanya boleh diberikan kepada ekspresif idea yang telah direkod dan telah dijadikan bahan dizahirkan. Tujuannya adalah untuk melindungi hasil ciptaan supaya tidak salah guna untuk kepentingan pihak lain. Contoh ialah karya sastra, muzik, seni filem, rakaman bunyi, siaran, karya terbitan dan sebagainya.